DAP menggesa kerajaan agar menyediakan tanah untuk program penanaman dijirin di seluruh negara bagi memastikan bekalan dedak ayam mencukupi, kata Setiausaha Agung DAP Luk Siu Fok. Malaysia sangat bergantung kepada import seperti gandum dan jagung yang digunakan untuk dedak ayam serta perang antara Rusia dan Ukraine, iaitu negara yang menyumbang 1/3 daripada pengeluaran gandum global dan juga pengeksport utama biji-biji makanan seperti jagung, memberi impak yang teruk kepada import. Sebelum ini dilaporkan bahawa 4 syarikat ternakan merancang untuk mengadakan boikot pada hujung minggu disebabkan kelihatan kerajaan memberi subsidi. Menegaskan bahawa keputusan kerajaan untuk menghentikan permit diluluskan untuk import bahan makanan tidak akan menyelesaikan masalah kenaikan harga makanan dan menjamin bekalan. Luk berkata, banyak negara sedang bergelut dengan isu sekuriti makanan domestik sendiri dan negara pengeluar makanan utama akan fokus kepada keperluan sendiri dahulu. Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob semalam berkata, mesyuarat mingguan Jemaah Menteri dibawa ke hadapan dari Rabu ke hari ini untuk membincangkan isu kenaikan harga barangan keperluan dan bekalan ayam negara.